bersama saya lagi, Norin Alam, advisor Tom Amis anda di Facebook Live Nelly Shop. Okay, hari ni kita akan buat air soya. Resepi memang dekat Cookido. Kita pilih yang soy milk lah. Saya tak pilih yang homemade soy milk, saya pilih soy milk. Okay, bahan-bahan dia ialah, okay, ini sepatutnya 200 gram kacang soya. Kacang soya ni saya dah buat rendam malam tadi. Dia rendam semalaman eh. Okay, 200 gram. Tapi saya buat 100 gram je. Saya separuh portion daripada 200 adunan cookie dough tu lah. Okay, ni ni ada rendam. Okay, lepas tu saya buat setengah adunan lah. Saya jemput setengah adunan lah eh. Okay. 300 gram, 600 gram air. So saya divide by 2. Okay. Lepas tu gula sebanyak 40 gram. Gula putih boleh. Okay. Lepas tu kita guna 2 helai daun pandan. Okay. Daun pandan ni kita simpulkan lah. Okay. Okay. Ini telah disimpulkan ya. Okay, lepas tu kita pilih resepi cookie dulu. Soy milk. Okay. Dia minta kita timbang 200 gram kacang soya. Tapi saya dah buat dalam tadi. Kita boleh skip next skip je step tu. Rendam dia 20 hours selama semalaman. Okay, lepas tu dah rendam, kita tapis dia, maksudnya bilas lah dia dengan simen basket. Okay, sekejap eh, saya bilas sekejap kita punya kacang soya. Okay, ini kita punya kacang soya yang telah di bilas tu. Kalau you tengok dia punya tu kembang dia macam ni. Ha. Okay. Okay, kemudian kita masukkan yang kacang soya yang telah dibilas ni di dalam kita punya mixing bowl. Kita masukkan air. So sebabkan saya buat separuh adunan, kita masukkan 300 gram air ya pada permulaan, pada untuk step ni. Okay. Okay, kita hancurkan kacang soya ni selama 1 minit, speed dia 8. Okay. Thank you.
Okay, kita masukkan 300 gram air sekali lagi. Actually tak payah nak buka lid pun tak apa. Kita tu kita just buka mixing measuring cup ni je. Maksudnya kita buka measuring cup ni. Oops. Tu kita tuang air kat sini pun boleh. So kita blend sekali lagi sama 10 saat eh. Ini dia untuk blend lah, untuk dia tak nak lah air tu banyak sangat kan. Takut kacang tak hancur. Okay, siap. Okay. Okay. Lepas tu kita akan tapis kita punya adunan soya ni guna ni. Selalu nampak kat kedai mamak kan. Kain ni, kain apa, kain teh tu kan. So kita guna yang ni lah. Ni saya beli dekat shopping mall RM5 je. Okay. So kita tapis dia eh. Okay. Kita wiper lagi ya. Untuk pengetahuan you all, air kacang sup apa? Menu yang saya tengah buat ni adalah first time saya buat juga. Tapi tadi saya dah buat dah. Ni second time lah. Sebab sebelum ni saya fikir kacang soya susahnya, nak kena beli mesin lah apalah semua kan. Rupanya dengan Thermomix dan kain ni je dah selesai dah kita punya masalah untuk buat air soya ni. So, okay next. Okay, kita bersihkan kita punya mixing bowl dengan lid ni. Okay. Okay, kita take next step. Okay, kita letak balik yang kita dah tapis ni. Okay. Okay. Lepas tu letakkan daun pandan. Lepas tu kita letakkan semen basket kita yang tadi tu. Sebab dia tak perlukan measuring cup. Hanya perlukan measuring ni.
kenapa kita letak semen basket? Sebab kita nak ada splash lah. Kita nak ada terpercikan eh. So kita masakkan dia selama 18 minit. Speed 3. Speed 2, sorry, speed 2. Sementara kita tunggu dia masak ni, kita boleh bilas-bilas belum basuh-basuh benda yang lain-lain lah. Okay. Okay. Okay, disebabkan saya tak nak live sana lama, so saya dah buat dah sebelum ni. So ini hasil dia. Ini hasil yang, bukan hasil dia, ini adalah yang kita apa, kacang soya yang kita dah blend tu, ni hampas dia. Sama juga dengan yang ni. Okay, ha. Okay. So ini hasil dia tadi. Ini yang dah dah letak gula lah. Kalau you boleh tengok. Okay. So lepas step yang ni siap, kita akan letak gula dalam 40 gram sebab dia half portion daripada resipi ni. Lepas tu kita masakkan dia lagi selama 1 minit je untuk kita carikan gula tu. Lepas tu sedia untuk dihidangkan macam ni. So jom kita rasa. Sedap. Dia sedap lah. Sebab saya nak cakap sebenarnya, kan kadang-kadang kita rasa air soya tu dia macam ada keladak-keladak, sebut-sebut kan. Tu sebenarnya dia punya tahap tapisan tu tak berapa bagus lah. So benda ni pun dah okey dah. So selamat mencuba. Esok jumpa saya lagi di Facebook Live Nelly Shop untuk resepi jus orange. Kemungkinan besok kita akan terawih. So lepas terawih kita akan live lah. So selamat berterawih, selamat menyambut Ramadan kepada semua. Jumpa lagi bersama saya Nurain Alang. Assalamualaikum. Bye.